Assalamualaikum Dr. Arba'ah Tudin. Nak tanya sikit ya. Kalau Boleh. nak tolong orang Bintulu, kenapa tak kerja di Bintulu selama ini? Coba cerita dengan saya, apa kerja yang doktor buat di luar Bintulu? Okey. Kenapa saya tidak kerja di Bintulu? Ya. Selepas saya balik dari membuat sarjana lanjutan ataupun MBA, Master of Business Admin, saya minta kerja di Bintulu. Selama 1 tahun saya di Bintulu. Saya mohon kerja kepada Jabatan Kerjaan sebanyak 2 kali. Dan saya menghadiri interview. Mungkin saya gagal interview, sebab itu saya tak diambil kerja. Tapi yang penting saya sudah mohon 2 kali, bererti gagal. Kenapa saya mohon untuk kerja di Jabatan Kerjaan? Sebab saya fikir kalau kerja di Jabatan Kerjaan, ia akan lebih memberi kesan yang dia lebih berkesan lah, impact dia lebih besar kalau saya nak membantu baik-baik. Kalau saya nak membantu orang Bintulu, saya kena bekerja dekat Jabatan Kerjaan. Sebab Jabatan Kerjaan yang memang tengok kebajikan orang Bintulu. Disebabkan saya tidak dapat kerja itu, dalam masa 1 tahun, saya tunggu tak dapat juga kerja di Jabatan Kerjaan. Itulah arwah ayah saya cakap, daripada jadi penganggur, lebih baik bekerja di luar Bintulu. Tak perlu tunggu di Bintulu. Apa yang dia cakap tu logik juga. Kalaupun saya nak tolong orang Bintulu, takkan saya penganggur nak tolong orang Bintulu. Orang Bintulu pula perlu tolong saya, nanti tolong penganggur. Jadi saya keluar dari Bintulu. Apa yang saya buat di luar Bintulu? Saya mohon kerja di Unimas. Waktu itu Unimas baru. Saya mohon terus di interview, terus dapat. Waktu itu senang untuk saya dapat kerja di Unimas. Tapi susah untuk saya dapat kerja di Bintulu. Walaupun kelayakan saya waktu itu, saya rasalah 1997 saya rasa waktu 1997 tidak ramai orang Bintulu yang mempunyai kelayakan sarjana lanjutan. Dan bila saya bekerja di Unimas, saya bekerja selama 14 tahun di Unimas. Selain bekerja di Unimas, saya pun bekerja sambilan sebagai pensyarah sambilan di OUM dan AEU. Saya pun ada membuat kerja konsultansi atau pembantu konsultan. Konsultan ini apa kerja konsultan? Sekiranya kerajaan itu nak membuat pembangunan di Sarawak, kerajaan banyak membuat pembangunan di Sarawak waktu itu ya. Dia orang akan panggil konsultan untuk membuat penyelidikan terhadap projek tersebut. Ya, dia tidak akan buat projek terus-terus. Dia orang akan panggil penyelidik konsultan untuk membuat penyelidikan. Inilah saya terlibat dengan beberapa projek macam ini. Beberapa penyelidikan yang dibuat oleh konsultan. Kita selalunya pergi tempat-tempat di Sarawak inilah sebagai konsultan. Dan di samping menjadi konsultan itu, saya pun pernah cuba membuka kolej. Tapi saya sudah buka kolej. Cuma belum ambil pelajar sahaja ya. Saya buka kolej itu selama 3 tahun. Saya sudah dapat kelulusan penuh sebenarnya. 2 tahun tu, tahun kedua tu, tahun pertama buat semua membuat semua keperluan yang diperlukan. Tahun kedua tu saya sudah dapat kelulusan dari JPK sebab saya membuka kolej untuk sijil kemahiran Malaysia. Pelajaran saya mengenai pemasaran ya, operasi dan pemasaran. Dan tahun kedua itu saya sudah dapat semua kelulusan JPK, kelulusan PTPTK itu untuk loan, untuk pelajar mengambil loan pelajar, study loan ataupun pinjaman pelajaran untuk pelajar. Itu pun saya sudah dapat. Tahun ketiga itu saya nak pindah bangunan, office saya tu ataupun tempat training saya tu, saya nak pindahkan ke bangunan yang lebih elok. Lebih elok sebab bangunan yang saya sewa tu banjir. Waktu bulan 11, bulan 12 hujan lebat dia banjir. Jadi saya pun takut elektrik itu
wire-wire tu bahaya untuk kami yang di dalam pejabat itu dan untuk pelajar saya. Jadi kita pindah. Waktu itu saya kurang arif pasal panduan-panduan SOP JPK ni. Saya kurang arif. Orang barulah katakan. Jadi saya pindah ke tempat yang baru. Bila saya pindah ke tempat yang baru, cantik tempat itu. Kehendak JPK adalah saya kena mohon macam kosong. Permohonan saya kosong, jadi kosong. Saya kena apply balik, mohon balik. Semua yang saya mohon itu saya kena mohon balik. Semua kena mohon balik. Jadi saya tak lulus lah. Secara kesimpulannya, tahun ketiga itu saya tidak lulus di tempat yang baru. Sebab orang yang cek itu orang lain. Orang yang datang periksa college saya itu orang yang berlainan daripada batch kumpulan pertama. Kumpulan kedua itu minta sesuatu yang saya rasa lah, saya kurang setuju dengan permintaan dia orang. Dan dia menjadi konten isi pembelajaran itu ada lari sikit. Jadi saya kurang setuju lah. Saya kurang setuju. Pada pendapat saya waktu itu, saya kurang setuju dengan pendapat orang yang memeriksa college saya tu. Orang tu dari Semenanjung. Dan pendapat dia saya kurang tidak dapat terima lah. Sebab dia boleh mengalihkan matlamat. Dia boleh mengalihkan matlamat pembelajaran saya. Pembelajaran untuk pelajar-pelajar saya. Saya mau mengeluarkan pelajar yang berkualiti. Pada waktu itu saya berpendapat sekiranya saya menggunakan idea dia orang tu, idea pemeriksa itu, pelajar saya mungkin kurang berkualiti. Saya tidak suka macam ini. Saya kurang bersetuju dengan pendapat dia orang. Jadi saya tidak mau teruskan. Saya tidak mau merasakan saya kurang ikhlas. Saya tidak mau merasakan saya kurang ikhlas terhadap pelajar-pelajar saya. Okey, itulah yang saya buat di luar Bintulu. Apa yang saya buat di luar Bintulu. Okey. Salam. Assalamualaikum, Dr. Bahatudin. Okey ya. Kalau nak jadi calon, kenapa tak pulang Bintulu selama ini? Bagaimana doktor tahu pasal berita Bintulu? Saya ada balik Bintulu. Dalam 1 tahun mungkin 3 atau secara purata lah. 3 atau 4 kali setahun. Cuma bila saya nak balik Bintulu, saya punya jadual memang penuh. Siapa saya nak jumpa, nak pergi mana, semua penuh. Penuh jadual saya. Sebab itu saya jarang nak berjalan sembang-sembang kampung. Dan macam mana saya mendengar berita Bintulu? Sebab saya balik secara purata 3-4 kali setahun. Di samping itu, saya pun telefon kawan-kawan atau family saya semua di Bintulu. Saya telefon family selalu, saya telefon kawan-kawan selalu, sembang-sembang. Dan dalam pemergian saya ke Bintulu ini, entah syukur alhamdulillah, Tuhan memberi saya pendengaran, mungkin pendengaran yang bagus. Orang suka bercerita dengan saya, bercerita apa yang dia ceritakan, masalah-masalah yang dia orang hadapi di Bintulu. Saya ini bukan siapa-siapa ya. Saya bukannya menteri kah, YB kah. Tidak perlu dia orang cerita dengan saya macam ini. Bukannya dia jumpa saya selalu. Jadi tapi yang dia orang cerita adalah contoh ya. Contohnya betapa susahnya kehidupan yang dia orang hadapi. Satu contoh yang kawan saya bagi tahu dulu, ini beberapa tahun lepas, banyak tahun lepas. Pasal harga beras. Harga beras satu kampit yang 10 kg tu, dia cakap dia orang terpaksa beli sekitar RM40, mungkin RM38 waktu itu. Dan saya tanya, kenapa perlu beli yang mahal? Kalau saya pun beli yang murah. Saya cakap, kenapa kamu beli yang mahal? Dia cakap, bukannya kita nak beli, kita terpaksa rela. Terpaksa. Sebab tak ada beras yang murah. Tak ada beras yang murah. Yang subsidized tu.
yang dah disubsidikan kerjaan tu sudah tidak ada di supermarket. Jadi dia orang terpaksa beli yang mahal. Yang ada tinggal sekitar RM40. Itu yang dia orang bagi tahu. Okey, itu satu daripada rengutan ataupun cerita kampung yang saya dapat. Cerita kampung yang saya dapat yang kedua adalah rumah di Bintulu mahal. Dia orang tak mampu nak membeli. Orang kampung, orang Bai orang Bai tak mampu nak membeli. Kenapa dia tak mampu nak membeli? Saya tanya kenapa tak mampu nak membeli? Gaji dia kecil. Tahu anak-anak banyak. Kos sara hidup di Bintulu mahal, cakap ya. Jadi tanah pun tak ada. Jadi susah, tak ada rumah. Bila dia tak ada tanah sendirilah, dan harga rumah mahal, dia terpaksa menumpang dengan orang tua walaupun sudah beranak pinak. Sebab itulah kadang-kadang rumah kecil tapi dia orang gembira. Cuma itulah ya, terlalu ramai dalam satu buah rumah ya. Banyak family dalam satu buah rumah lah. Dan keadaan ini saya pun berjumpa keadaan ini 2 minggu lepas ya. Saya ada berjalan-jalan di dun saya. Saya melawat satu buah rumah yang mempunyai beberapa family dalam satu buah rumah ya. So saya tanya, "Mak, tengok budak-budak tu ramai. Oh, ini berapa orang mak ni?" Dia cakap 3 orang mak dalam satu buah rumah. Okey. Satu lagi yang rengutan yang paling popular adalah harga barang-barang di Bintulu adalah mahal. Ini saya terpaksalah percaya. Sebab kenapa? Sebab saya pun tinggal melawat Bintulu. Saya beli barang pergi pasar, ikut keluarga pergi pasar beli barang, beli ikan ke, beli sayur ke, beli roti, pergi supermarket. Jadi saya tahu harga tu secara purata harga memang mahal. Ya. Harga dia mahal daripada Kuching, mahal daripada Kota Semarahan, itu saya tahu. Tapi saya tidak pasti semada dia mahal daripada Miri ke tidak. Sebab saya belum pergi ke Miri waktu itu ya. Saya belum pergi ke Miri. So inilah 3 ini yang saya masih ingat lagi. Beras mahal, rumah mahal, harga barangan mahal di Bintulu. Untuk makluman ya, harga yang barang mahal dan rumah mahal ini sering diperkatakan di Facebook ya. Sering diperkatakan di Facebook oleh orang-orang yang pernah ke Bintulu ataupun orang-orang Bintulu sendiri. Okey? Itu saja jawapan saya.